kalau setakat macam tu je, tak ada masalah lah. Alah biarkan aje lah, mami tu nak bersosial. Dia bukan buat apa pun. Hei Chiani, diva hate you too, okay? Hahaha, diva, kenapa nak kena cemburu? Hey, sebenarnya kan you envy me so much because I am the prettiest. Mana nak tukar baju lah. Tikoi masuk tepung.